mikrofon daripada Yanmai, iaitu Yanmai SF920. Wireless gaming mouse daripada Imperial, iaitu mana ya, yang atas saya kepala ni, iaitu Vampire Taurus One, iaitu Asus A412, iaitu Razer Kraken X, Imperial Trooper 7, iaitu Sonic Gear Airphone ANC. Assalamualaikum, hai, Farid daripada The Next Geek. Jadi untuk minggu ni kami sebenarnya masih lagi menunggu item-item yang untuk kami review itu sampai. Jadi kami berharap apa kalian sudi menunggu untuk video kami yang selepas ini. Cuma di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada 210 subscribers yang telah subscribe ke channel kami semenjak kami tubuhkan channel ini pada 22 Julai 2019. Dah hampir 2 bulan lebih sikit. Jadi terima kasih. Bukanlah satunya mudah untuk dapat 210 subscribers tu. Saya amatlah berterima kasih kepada anda semua. Dan sebenarnya untuk review selepas ni, kita masih lagi menunggu barang daripada Amazon, iaitu Corsair punya headset. Kemudian kita ada 2 barang daripada Armageddon, iaitu Armageddon keyboard yang baru tu 13R dengan headphone baru juga 13R. Jadi saya harap kalian dapat menunggu untuk konten kami yang selepas ini. Dan kepada yang baru sampai ke channel kami, mungkin ini adalah video yang pertama yang anda view, saya harap anda dapat subscribe dan silalah menikmati video-video yang telah kami upload. Kalau anda dapat lihat video yang pertama, kedua dan seterusnya tu, dia format dia tu semakin lama semakin menghampiri ke format yang tetap. Yang first kami rakam simple je, saya rakam mikrofon ni, mikrofon Yanmai SF920 ni. Saya rakam ni menggunakan DSLR dan hanya berlatar belakangkan dinding putih. Kemudian saya cuba dengan view yang ada dalam saya punya bilik ni. Yang anda nampak yang video yang saya review mouse dengan headphone tu, masih lagi bilik yang sama, tapi tak ada sangatlah dia punya lighting ke apa semua. Saya review tu sampailah saya start review laptop Asus tu. Nah, itu mungkin start dari situ saya punya format saya dah tak sama dah. Saya menggunakan background yang sama, kedudukan yang hampir sama. Dan daripada DSLR saya tukar kepada smartphone saya. Saya record sekarang menggunakan Galaxy Note 9. Jadi guys, terima kasih kepada semua yang subscribe dan teruskan menanti konten kami selepas ini. Dan kalau ada apa-apa soalan, boleh ajukan di bawah. Dan terima kasih dan juga terima kasih. Okay guys, Assalamualaikum. Peace.